apa-apa. Assalamualaikum kawan-kawan. Kami di pasaraya ni. Tolong mama papa. Seronok. Jom ikut sekali. Jom! Saya tolong mama. Saya tolong papa. Tolong sama-sama. Alhamdulillah seronoknya. Sama-sama, alhamdulillah seronoknya. Angkat, angkat, angkat sama-sama. Simpan, nah simpan, simpan di tempatnya. Saya tolong papa. Terima kasih oma. Kemas sama-sama, alhamdulillah seronoknya. Sapu, sapu, bersihkan semua. Sapu sama-sama. Hachu. Alhamdulillah. Saya tolong mama. Terima kasih Hana. Masak sama-sama. Alhamdulillah seronoknya. Hias, hias. Wah sungguh cantiknya. Sedap, sedap. Makan sama-sama. Abang Oma, Papa, jom makan. Assalamualaikum. Kami sayang Mama, Papa. Wah. Kami sayang kawan-kawan. Yeay. Kami sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Raju. Kenapa Raju dekat sini? Ravin mana? Mak Ravin, Bawa Ravin pergi klinik. Jadi, Mama tolong jagakan Raju. Oh. Hai, Raju. Mana kedeng getar Raju? Biar Oma cari. Hana, dengan baby kena lembut-lembut. Oh, okey. Dah jumpa. Alalala Raju, suka dapat puting. Oma Hana mainlah bersama Raju. Bila kongsi bersama, semua gembira. Wah, saya suka berkongsi. Mama nak masak kejap. Okey, Mama. Hei, Raju. Kotorlah. Bagi tahu Mama. Mama, Raju kan? Kejap ya, Hana. Mama tengah cari sayur ni. Eh, Raju. La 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 la. La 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 la. Alalala, sedihnya dia. Kenapa nangis ni? Puting getah Raju hilang. Kejap Oma cari. Ucap! Alalala Raju, sukanya dia. Ha, tengok apa tu? Tengok apa tu? Raju pandang Hana lah. Hana. Pipi dia.
Kan Mama dah cakap kena lembut-lembut. Alalala, dia nak jadi sedih. Nah, Mama. Alalala. Raju. Alala, comelnya. Hana. Raju. Alalala, Raju. Ish, ni bingo Hana. Kenapa ni? Raju ni, kikit bingo Hana. Habis kotor. Hana, kongsilah. Nanti boleh cuci. Tapi Hana kongsi banyak dah. Kongsi buku, kongsi mainan. Mama pun Hana kena kongsi. Semua tak sayang Hana. Hana, semua orang sayang Hana. Abang Oma sayang, Papa sayang, Mama pun sayang Hana. Hana sayang Mama tak? Sayang. Meh pula Mama. Hana tak nak kongsi Mama. Hana nak Mama seorang je. Hana, bila kita berkongsi, rasa sayang tu makin bertambah. Semua jadi sayang. Marah Mama lagi tak? Dah, jom main. Tak comel lah nangis menangis ni. Roar, roar. Eh, Raju pun nak kongsi. Kotor lah. Hana dah besar. Tak isap puting getah dah. Berkongsi K-O-N-G-S-I. Saya suka berkongsi. Berkongsi apa saja. Hana berkongsi dengan Raju. Raju ketawa riang. Hana suka berkongsi. Semua makin sayang. Alhamdulillah. Alalala Raju. Assalamualaikum kawan-kawan. Mama pesan kongsi sama-sama. Boleh kongsi barang dan kasih sayang. Nanti semua gembira. Alhamdulillah. Kawan-kawan, jom muat turun aplikasi Omar dan Hana. Belajar sambil bermain. Cari dan muat turun aplikasi Omar dan Hana di Google Play dan Apple App Store sekarang. Assalamualaikum.